Nampak kan? Subjek tajwid tempat hukum izhar izhar wajib. Baik, saya ada orang nak masuk pula. Saya Baik. Tengok, tengok balik. Jangan nak angkat tangan lah. Kan? Nak <men tuk> tangan. <tuk> ah, tak payah angkat tangan. Okey, saya tunjuk balik tadi. Okey. Jadi a uh Okey, hari ni kita akan baca tajwid tahap 4. Kita akan baca tentang hukum izhar wajib. Okey. Tengok. Pertama, okey. Apakah maksud izhar wajib tu? Apa dia? Macam mana kita nak kenal izhar wajib? Okey, siapa boleh baca seorang? Baca seorang. Saya <tuh> dulu. Cuba um, baca. Ya. Okey baca. Apabila huruf nun yang mati bertemu dengan huruf-huruf idgham -huruf uh, ra, ya, waw, mim, nun serta dengung hanya berlaku ke edahan. Kaedah ini dalam satu Perkataan sahaja ya, Jika betul. Ia bertemu Dalam satu Perkataan Muka hukum Harusnya uh, wajib di, Dijelaskan Atau dinyatakan Sebutannya Ya itu tidak digunakan. Okay, lagi, dalam, nah, dalam Al Quran terdapat huruf yang huruf nun yang mati bertemu dengan huruf wau wow, dan ya dalam satu perkataan hanya ada satu perkataan sahaja. Maksud izhar nyata atau jelas. Eh, masuk yes, tu masuk amat uh, wajib nampak tak nampak ah wajib hmm. saya ialah mesti, lah. wajib. mesti sahantik. Sahantik. nah wajib maksudnya mesti saya saya nak kena ada orang ada orang, orang masuk ni Dah, tak Tak masuk. Okay. Kita boleh. Okey, yang dimaksudkan uh, dengan Okey, yang dimaksudkan dengan apabila huruf nun mati bertemu dengan huruf idgham serta okey. Idgham ni okey, idgham kalau kamu tengok hukum nun mati, idgham ma'al ghunnah. Ya wa mim ni ialah huruf idgham ma'al ghunnah. Okey, sebelum tu Ustaz akan jelaskan kepada kamu tentang idgham ma'al ghunnah dulu. Sebelum ustaz terang pasal izhar wajib, noh. Sebelum so, Ustaz terang pasal wajib, Ustaz akan terang dulu kamu tentang izhar ma'al Supaya kamu boleh bezakan antara izhar wajib dan juga idhara ma'al Jelas? Okey. Kita tengok. Okey. Sila. Okey. Sini. Idhara ma'al Okey. Idhara ma'al bermaksud memasukkan serta dengung. Maksud dia? Idhara ma'al gunah. Maksudnya idhara memasukkan serta serta wa serta de serta dengung. Okey. Nampak tak usah tunjuk ni? Kita ramai ni contoh dia. Okey, baik. Okey, okay. idra ma'al gunah ni dia ada empat huruf. Nah, dia ada empat huruf iaitu huruf ya. Ni tak tunjuk huruf ya. Nun, mim dan waw. Okey, Maksud idra ma'al qunnah ialah idra maksud dia memasukkan ma'al serta qunnah de dengung. Jadi cara bacaan dia kita kena masukkan huruf huruf nun mati tu ke dalam huruf lepas dia. Contoh okey. Pertama sekali cara kita nak kenal huruf idra ma'al untuk nun mati. Okey. Pertama sekali kita cari huruf nun mati. Okey, ni ada huruf nun ma nun mati nun mati yang tidak ada apa atas dia sukun tak ada apa tak ada nun mati yang kosong ini okay. nun, ma. nun mati selepas dia ada huruf idgham ma'al itu huruf ya no selepas dia ada huruf ya ya ni huruf idgham ma'al gunnah okey nun mati okey nun mati selepas dia ada huruf idgham ma'unnah iaitu huruf ya ia. jadi hukum bacaan dia ialah idgham ma'al gunnah apa yang dimaksudkan dengan masuk serta dengung? Okey. Jadi kita baca alif ni kan. Alif Hamzah ni kita masukkan dengan nun mati. Akan jadi an. Betul tak? Alif Fathah, nun sukun, an. Okey. Jadi an ni dengung tak dengung? an tu dengung tak dengung? Dengung. Tak. tak dengung. Kalau ustaz, ustaz, ustaz kata an saja An tak dengung. Jelas. Alif nun an. Alif Hamzah Nun Sukun An. Okey, dia kena dengung ni kita nak hidung. Jadi kita masukkan terus huruf Ya. Daripada Alif ni, Alif ni kita masukkan terus Ya. Kita anggap macam Nun ni tak ada. Kita anggap macam Nun ni tak ada. Eh, ni, daripada huruf Alif ni, Alif Fatah ni terus kepada huruf ya. Kita masuk terus kepada huruf Ya. Minta miyuk sah, so, yang bunyi. Minta miyuk. Okay. Sah, so, ada nak masuk lah. Okey, start. Ya boleh. Okey. Tengok tengok. Okey, ini alif fathah nun sukun. Kalau kita baca tak masuk, kita kita berhenti cakap nun je. Kita berhenti cakap nun. Okey. Alif fathah nun sukun an Okey, itu ialah tak habis lagi. Dia tak masuk lagi. Okey. Cara bacaan idgham makrunah, kita masukkan Alif Fathah ni terus masuk pada huruf Ya. Anggap macam Nun tak ada waktu kita masuk. Idron ni mah masuk. Kita masuk terus. Kepada Alif ni masuk terus pada huruf Ya. Okay. Kita dah masuk ni. Okay. Kita masuk I. Okay. Alif Fathah Ya Sukun. Anggap macam Nun ni tak ada. No? Nah. Anggap macam Nun ni tak. Tak ada. Kita masuk kan Alif Fathah pada huruf Ya turun. Ya Sukun. Jadi I. Alif Fathah Ya Sukun I. Betul tak? Tidak. dia jadi i alif fathah alif fathah dengan ya jadi i lepas tu kita dah masuk dah Ma'al runah serta dengung kita tambahkan dengung jadi ay ayfaqu ha dia masuk apabila alif ni terus masuk pada huruf ya tapi masuk dengan de masuk dengan dengung jadi ayfaqu okay, hu kelas faham Faham. Okey, kita masuk ke terus kepada alif fathah ni terus masuk kepada huruf ya. Anggap macam tak ada, tapi kita masuk dan kita kena dengungkan dia. Jadi ayafqahu Ha nun mati bertemu ya. Jadi baca dia ayafqahu kena ada de, dengung. Okey. Contoh kedua. Ha, ni sama dah. Ha, ni dah segi tanwin. Kalau his kalau kita berhenti dekat ba saja, ba alif ni. Jadi hisaban kan, hisaban dia tak masuk lagi kita okay, tanduin ni tanduin ni tarikh beri dua bertemu dengan huruf ya ya ni huruf idgham ma'al gun bunuh dia kena masuk terus jadi hisabai hisabai masuk huruf ya terus kena ada. tengok hisabai yasira ha jadi hisabai yasira kena masuk terus jangan baca hisabani yasira salah sebab apa sebab kamu tak masukkan tanduin ni ke dalam huruf ya Ni kamu tak masukkan nun mati ni ke dalam huruf ya. Dia kena masuk tu hisa bai bain ifa ya. Kalau kamu masuk, kalau kamu baca macam ni. Bacaan salah ada dua jenis. Yang pertama hisa bain yasira. Kamu masuk kamu masuk tu hisa bain yasira tapi tak dengung. Salah. Ataupun kamu tak kamu tak masuk. Macam kamu baca hisa bain yasira dia tak masuk. Ba ni tak masuk kepada huruf ya. Salah dia kena masuk dia kena masuk dengan dengung. Masuk, idara masuk, ma'al runah dengan de, dengung. Jadi, hisabain yasira. Ha, masuk terus huruf ya. Hisabain yasira. Jelas? Ya. Okay. okay. ni pun sama. Dia kena Jelas. masuk. Dia kena masuk terus. Jangan masuk. Kalau kamu, kamu baca, an yafqahu salah. Sebab kamu tak masuk kepada huruf ya. Dia kena terus masuk kepada huruf ya. Ataupun kamu masuk Ataupun kamu masuk tapi tak cuba kamu baca Ayyafqahuhu Salah Kena baca Kena masuk dengan dengung jadi Ayyafqahuhu Haa baru betul eh no? Masuk de, kena dengan de Dengung Sama huruf nun pun Kamu baca Masuk terus huruf nun ni Daripada lam ni terus masuk pada huruf nun yang ni Yang kedua jadi Lan ada Kena dengung naik ke hidung nak hidung. Lan nadakhulaha. Yang ni. Amilatun nasibah. Kena masuk terus pada huruf nun. Kena ma, Masuk. Jangan baca. Amilatun nasibah. Salah. Kamu tak dengung. Dia kena masuk. Amilatun nasibah. Yang ni. jangan tak dengunglah. Jangan, jangan baca. Jangan baca. Lan nadakhulaha. Salah. Kena dengung. Lan nadakhulaha. Len Allah tutup mic tutup mic Tutup mic okey Okey Kena mah kena masuk terus Contoh ni amil kena masuk amilatun nasibah masuk dengan the de Dengu. jangan baca amilatun nasibah salah. Kamu tak masuk dan kamu juga tak dengung. Dia kena masuk dengan de. Tengok ni pun. Jangan baca lan salah. Kena, kena baca lan Ha, dia masuk terus pada huruf nun ni. Dan kena dengung. Ha, ini tengok huruf huruf mim. Okay. Jadi, kamu kena baca. Kena masuk terus huruf mim. Ain ni terus masuk huruf mim. Jadi, amman amman jangan baca anman salah jangan baca anman salah nak masuk tu. amman ah ha, baru betul eh tadi ni boleh masuk Tak tak perlu angkat tangan ni jangan jangan angkat lah ganggu ustaz ingat orang masuk kalau nak macam tu uh, buka mic, beritahu ustaz. No, jangan ditekan-tekan angkat tangan apa. Ganggu kelah. Sebab ustaz, ustaz tengok presentasi kamu, jenuh ustaz keluar masuk, keluar masuk. Okay, kita sambung lagi. Ni contoh huruf mim. Eh, siapa tekan ni? Eh. Jangan main tekan-tekan ni. Jangan tekan angkat tangan tu. Okay. Mim mati bertemu, Nul nun mati bertemu dengan mim. Okey, nun mati, ni nul mati bertemu dengan mim kan. Jadi, kalau ini Tandwin, Ha, tanduin, ada bagi dua ni bertemu dengan huruf mim. Kamu jangan baca bisultanin mubin salah. Dia kena masuk terus bisultanin mubin masuk huruf mim. Papat mulut dia kena dengung. Bisultanin mubin. Ha, dia kena masuk dan kena The Dengung. Jangan baca bisultanin mubin salah. Ataupun yang ni jangan baca anman salah. Dia kena terus masuk huruf mim. Anman. Ha, kena rapat mulut. Huruf waw pun sama. Kamu jangan baca min warai salah. Dia kena masuk huruf waw terus. Miu, miu, miu warai. Dengar tak? Miu. Ha, terus masuk huruf waw. Mim ni terus masuk huruf waw tapi kena dengung min warai jangan baca min warai salah sebab kamu tak masuk kamu cakap huruf nun terus masuk ni dia tak masuk dia kena masuk terus huruf waw min warai ni pun kena baca khairun masuk waw terus khairun wa abqa khairun wa abqa kamu jangan baca khairun wa abqa salah jangan baca khairun wa abqa salah sebab kamu tak dengung dan kamu tak masuk terus pada huruf waw dia kena masuk terus huruf waw pada tanwin ni terus masuk waw khairun khairun wa abqa ha, dengung dan ma masuk jangan baca khairun wa abqa ataupun ni min wara dia kena baca kena baca miu miu wara i faham Semua faham? Faham. Faham. Faham Faham. Okay. Faham. Okay, baik. Ini idram ma'al gunah. Okay, kita nak balik kembali kepada tajuk kita hari ni. Iaitu tentang izhar wajib. Okay. Kan kalau ikut tu, nun mati bertemu dengan ya, ya wa minun, kena hukum dia idram ma'al gunah. Masuk serta dia. Ni. Ha, dia kena mat, huruf idram serta dengung mat, Idgham tadi kata masuk serta dengung. Nun mati bertemu dengan huruf ya, waw, mim, nun. Dia kena dengung kan? Kena dengung. Tapi izhar wajib ni juga. Izhar wajib ni pula. Iaitu nun mati. Dia bertemu dengan huruf idgham. Iaitu apa huruf apa? Huruf ya dengan waw. Dia bertemu dengan huruf ya dengan waw ni. Ha, dia bertemu dengan huruf ya dengan waw. Ya dengan waw ni. Dia huruf idgham ma'alunah. Kita bayang hari ni. Bila nun mati, bertemu dengan huruf ya dengan waw, hukum dia kena de, kena dengung. Ha, no, nah, kena dengung. Tapi izhar wajib ni, nun mati, bertemu ya dengan ya dan waw, tapi dia tak boleh dengung. Sebab apa? Sebab izhar wajib. Sebab wajib izhar, wajib kena nyata. Sebab apa dia kena baca dengan jelas, tak boleh dengung. Sebab apa? Sebab apa? Sebab, sebab, sebab tadi ustaz kata idgham ma'al qunnah kalau bertemu nun mati bertemu ya waw mim nun kena dengung. Tapi pasal apa dekat izhar wajib ni bila nun mati bertemu ya waw ni ada ada satu ketika dia tak boleh baca dengung. Pasal apa? Sebab nun mati ni nun mati ni dia bertemu ya dengan waw dalam satu perkataan. No? Dia bertemu dalam satu perka perkataan. Okey. Kalau kamu kati balik, okey, tengok sini. Okey. Idra ma'al gunnah ni, kan? Idra ma'al gunnah ni, semua dua perkataan. Hisaban dengan yasira. An dengan yafqahuhu. Amilatun dengan nasibatun. Lan dengan nadukhulaha. Dua perkataan. Sini satu perkataan. An satu perkataan. Yafqahu satu perkataan. Jadi dua perkataan. Hisaban satu perkataan. Yasira satu perkataan. Amilatun satu perkataan. Nasibatun satu perkataan. Lan ni satu perkataan. Nadukholaho satu perkataan. Bisulutonin satu perkataan. Mubin satu perkataan. An satu perkataan. Man satu, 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 satu perkataan. Dia ada dua perkataan. tak? Yang ni min, yang ni warai. Yang ni khairun, yang ni wa'abqa. Ha, Kayaknya nun mati ni, nun mati bertemu dengan ya wa ni dalam dua perkataan. Dia kalau bertemu dalam dua perkataan, dia dikira idaqa ma'al'un penuh. No? Dia kata bertemu dalam dua perkataan. Ni, contoh ni semua dua perkataan. Ha, kalau nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf ya, nun, mim dengan waw ni. Kan? Ya, waw, mim, nun ni. Ya, nun, min, waw. Kalau tanwin ataupun nun mati bertemu dengan keempat-empat huruf ni. Dalam perkataan yang berbeza ataupun dalam dua perkataan. Dia hukum idara ma'al gunah. Jelas? Ha, kalau tanwin, tanwin bagi dua lah. Wow. Fathatain, dhammatain, kasratain. Ha, yang ni nun mati, nun mati, nun mati, nun mati, nun mati, nun mati. Bertemu selepas dia ada huruf ya, nun, mim, waw. Yang ni tanwin ada ya, nun, mim, waw. Semua huruf idram. Bertemu dalam dua perkata. Dua perkata Um. Ha, dua perkataan. Jadi kalau dia bertemu dalam dua perkataan, hukumnya idrom ma'al gunnah. Dia kena baca, masuk dan juga kena de dengung macam sahabat tadi ni. Ayafqahuhu hisaban yasira. Ha, dia kena masuk. buka. Ha. Ha, kamu jangan baca hisaban yasira salah. Sebab kamu tak dengung dan kamu tak masuk kepada huruf ya. Ha, ini ni pun amilatun. Kena masuk Amilatun nasibah. Kena masuk dan juga kena de, dengung. Jangan baca amilatun nasibah. Salah sebab kamu tak dengung dan kamu tak masuk huruf nun. Ha, ini idram ma'al gunah. Dia kena bertemu dalam dua perkataan. Faham? dia kena bertemu dalam dua perkataan kalau idgham izhar wajib pula dia bertemu dalam satu perkataan ha ni ha buat dalam satu perkataan sahaja contoh dia apa dia okey ni nun mati ni huruf wau wow. kalau ikut idgham al-ghunnah kena dengunglah sebab nun mati bertemu dengan wau wow. jadi syuwan kan kalau ikut tu syuwan kena masuk dan dengung tapi disebabkan dia bertemu dalam satu perkataan ni, satu perkataan, sinwan. Satu perkataan saja. Jadi bacaan dia sinwan. Ha kena jelas. Jangan baca, jangan baca sinwan. Salah. Kamu jangan baca sinwan salah. Sebab apa? Sebab dia dalam satu perkataan. Lainlah kalau dia ni dalam dua perkataan. Ha, kalau dua perkataan dia yang tadi idgham ma'al qunnah. Tapi yang ni dalam satu perkataan. Jadi baca ada sinwan. Ha, kena jelas jangan, jangan dengung. Bacaan yang betul ialah sinwan. Jangan, ba jangan baca, jangan baca sinwan. Ha, yang ni pun sama. Nun mati bertemu dengan waw. Bacaan dia qin qinwan. Baca ada qin qinwan. Kamu jangan jangan baca qinwan salah. Jangan pergi baca masuk pula. Jangan masuk ngedengung dengung pula. Salah. Kalau masuk ngedengung, dia idram ma'al kunah. Kena dalam dua perkataan. Faham? Dan contoh izhar wajib dalam Quran. Ada empat ni saja. Qinwan, sinwan, bunyan dengan ad-dunya. Empat ni saja. Ingat. Kamu boleh ingat. Lah. Contoh kena hafai. Eh? Ustaz nak kamu hafai contoh izhar wajib. Ada empat ni saja. Dalam Quran pun empat perkataan ni saja izhar wajib. Dia tak ada contoh lain. Empat perkataan ni saja. Qinwan, sinwan, yang ni nun mati bertemu ya. Jadi bunya nahu, bunya nahu. Kamu jangan baca bunya nahu salah. Jangan baca bunya nahu salah sebab kalau kalau kamu masuk dan dengung itu jadi hukum izhar ma'al ghunnah. Tapi di sini, sini dia dalam satu perkataan kita tak boleh dengung. Kena baca jelas nyata. Jadi bunyanahu ha, nama pun izhar wajib wajib kena baca jelas wajib kena baca je jelas maknanya tak boleh dengunglah ad dunya ad ha. jangan baca ad salah jangan baca ad dunya kalau dia hukum idgham ma'al gunnah ya betul dia, dia betul no kalau idgham ma'al gunnah dia betul kita baca masuk dan dengung tapi kalau untuk empat empat kataan ni untuk empat perkataan ni dia diharamkan untuk baca dengung. Ingatlah uh, Ingat empat perkataan ni ya. Qinwan, sinwan, bunyan dengan adunya. Ha. Uh, empat perkataan ni diharamkan daripada de dengung. Ingat empat perkataan ni saja. Faham? Faham, faham. Empat. Faham, faham, Ustaz. Faham, faham. Kalau faham, Alhamdulillah. Jadi empat perkataan faham. dia tak boleh baca dengung. Dia tak boleh baca de dengung. Dia kena baca dalam keadaan nyata ataupun jelas. Ha, no? Qinwan, sinwan, bunyan, dunia. Ha, jelas. Jangan jangan baca qinwan, sinwan ataupun bunyan ataupun dunia. Salah sebab dia izhar wa wajib nama wajib wajib nyata wajib jelas empat perkataan ni saja empat perkataan ni wajib jelas haram dengung ha ingat tu izhar wajib ni empat perkataan ni wajib jelas haram dengung ha, ha. faham ingat tu empat perkataan tu ha. mana kalau kalau dia bertemu dalam dua perkataan barulah kita baca dengung Ha, kalau dalam satu perkataan macam macam ini, satu perkataan, jangan baca dengung. Dia wajib kena jelas. Kalau dua perkataan macam ni, dia kena kena dengung. Ha, no? kena kena de, dengung. Setakat lah semua faham? Faham. Okey, tak ada salah. Faham. Tak ada masalah. Okey. Kalau semua faham, Alhamdulillah. Okey. Baik, jadi uh, untuk tajwid hari ini, tajuk, tajuk, tajuk tu lagi tahu Ustaz Ajak noh. Itu tentang izhar wajib ataupun kalau setengah buku dia tak kata izhar wajib, dia kata izhar mutlak. ah uh, noh. Setengah buku ataupun setengah cikgu dia akan kata izhar izhar mutlak. Ha uh, yang ni Ustaz sebut izhar wa izhar wajib. Uh. dia ada dua, izhar sama ada izhar wajib ataupun izhar mutlak nama yang sama. No? Jadi sekadar itu saja ustaz dalam sini iaitu tentang izhar wa wajib. Ah no? Izhar wa wajib. Bagi yang baru masuk yang tak sempat tengok jangan risau sebab ustaz ada buat rakaman. Ah yang no? ustaz ajak kamu ni sekarang ni ustaz rakam noh, ustaz rakam. Insya-Allah bagi siapa-siapa yang tak sempat masuk ataupun baru masuk Ataupun yang tak boleh masuk. Contoh, mak ayah dah kerja ke, handphone tak ada, dia tak boleh masuk, tak apa. Jangan risau. Nanti ustaz akan hantar dalam grup rakaman yang ustaz ajar hari ni. Jelas no? Ataupun kamu yang ada sekarang ni, kamu yang ada sekarang ni mungkin tak faham tapi malu nak habak. Ha, no? Kamu yang ada sekarang ni tak faham tapi malu nak habak, jangan risau. Nanti ustaz akan hantar rakaman balik, rakaman yang ustaz ajar ni. Ha, kamu boleh boleh tengok balik noh. Boleh tengok balik. Jadi untuk so hari ini sekadar tu sajalah benda ustaz noh. setengah jam saja. Ah ha, sebab kamu pun ngaji lama dah kan. Ngaji daripada pagi tadi lama dah. Tadi pun haji, ngaji ngaji hadis. Insyaallah satgi ustaz akan hantar rakaman video ni ke dalam grup. Siapa yang tak tak masuk tadi ni boleh ha, tengok rakaman, siapa yang tak faham boleh ulang tengok sekali lagi rakaman ni noh. Boleh? Okey ustaz ucap tahniahlah kepada semua yang masuk kelas pada petang ni. Alhamdulillah kamu semua terbaik. Mudah-mudahan kamu diberikan kefahaman oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah. No? Uh, jadi uh, apa apa hal kamu boleh tengok balik rekaman noh Ustaz akan bagi rekaman kepada kamu. Okey sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.